Semasa bulan Ramadan, Nabi SAW ajar kepada kita ialah memperbanyakkan amal soleh. Maksudnya, ada dalam hadis dinyatakan di situ, amal yang sunat digandakan seperti pahala fardu. Pahala fardu digandakan seperti 70 sehingga ke 700 kali ganda. Itu mengikut perkiraan Allah SWT. Maksudnya, dalam bulan Ramadan ni, rugi bagi mereka yang hanya tak menambah apa-apa solat sunat. Termasuklah solat sunat tarawih. Sepatutnya kita boleh lagi buat macam-macam solat sunat. Solat sunat taubat, solat sunat hajat. Kerana dalam bulan Ramadan bukan sekadar rahmat yang diturunkan, kemakbulan doa yang diminta oleh hamba-hambanya. Dan Allah Ta'ala sebut, bagi mereka yang mengangkat kedua belah tangan, nescaya Allah Ta'ala takkan pulangkan dengan tangan yang kosong. Mesti Allah Ta'ala nak bagi. Maka perbanyakkanlah baik amalan sunat ataupun solat-solat sunat yang lain.